Alara sih single lah tau ke? Tak kan ni, kami tu kan beli tau lah. Jadi mula buat dia justru mo. Main dia mula. Eh, tak kan ni tu kan beli tu setor pun mula. Eh, tak kan ni buat dia. Nai cuni dah ngamal itu orang lepas tu ni lah. Jadi orang orang nak buat tanggil lah je. Orang ni lah ni lah. Kecik orang macam ni cokli siapa ni apa ni? Plek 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 orang ni apa? Tinim lah. Zaman melang jib sekarang tak semua hat lain wat. Tak semua zaman melang jib kuat. Tinim lah sahaja nak belakang kodari. Zaman itu payah nak orang tu kan tu saja kan kata melang jib ni, wah, wah, tak terlepas zaman berapa zaman dah sahaja.